PUBG guys, PUBG, PUBG, PUBG. Aduh. Ini. Apa? Easy. Ih, Lego PUBG ni senang sangat ah. Wei, tengok ni. Terompak orang kan yang tengah sniping aku. Yang tengah sniping tu. Apa? Tak nampak ah. Tak boleh. Wei, bud. You kill me. You are cheater. Adik panggil aku cheater, guys. Tengok. Apa ni? Memang lego PUBG kau bunuh orang. Takkah aku nak kasih kau bunuh aku? Ya, aku nak fokus. And hacker. So aku cheater ke hacker? I stay at the play, alright. Ya mak. Agresif sangat eh. Nampak budak tu? Yang lari tu? Nampak? Alright. I don't.